since I dah sebelah Ajim, lagi je lah kat Ajim kan. Okay, Ajim, I'm pretty sure semua orang dekat Dewan ni atau yang nonton online nak tahu what was the reason? Apa yang reason behind the jawhead pick? Huh? Kenapa gelak? Kenapa gelak? Actually, jawhead tu salah pick. Serius, serius. Yang ni serius. Salah pick. Kita orang memang nak pick tadi 1-1 Kajar. Tapi tak nampak 1-1. 1-1 tu dekat fighter. So, Mama pick 1-1. Apa-apa? Jawhead. Tak, serius. Serius. Yang ni serius. Okay. Okay. So, since it was a mistake pick, salah pick. So, tadi macam mana korang brain? Sebab ada Kajar, ada Pakito, ada Jawhead. Semua orang kasa kat sana tengah teka. Gimana? Which hero pergi mana? So, tadi macam mana korang brain? Oh, sebab season lepas kan driver main Kajar Jungle kan? So, tak ada masalah kot dia nak main. Cuma enemy lupa yang 1-1 Ciku ni terkenal dekat M3. Alright, sebelum I announce MVP, I nak tanya soalan kepada Martizi. Hi. Okay, hello. Sini. Alright. Kita tahu untuk musim ini, Martizi ganti Moon dalam lineup. Apa perasaan main dalam first lineup, main lineup dan main atas pentas MPL Malaysia dan perform? Perasaan eh, kalau nak katakan perasaan tu, first kali memang saya agak gemetar sebab main dengan lineup-lineup MSC, juara MPL semua kan. So agak rasa pressure itu. Lagi-lagi pun nak ganti tempat Moon tu bukanlah senang sangat. Alright. So, Dewan Sri Putra, siapakah MVP anda? Kejap. Nak kenalkan ni kita orang punya bos, Mr. K. Mr. K nak cakap apa tak? Nama saya Roslan. Saya adalah timbalan presiden untuk Todak Gaming. Dan saya akan in charge untuk pembangunan atlet adalah di bawah saya. Dan nantikan di minggu kedua kita akan umumkan ada player baru nak masuk. Alright guys, take note of that. Minggu kedua ada player baru masuk. Tapi sebelum minggu kedua, I nak tahu MVP siapa. So on the count of three, kita akan announce MVP, okay? 3, 2, 1. MVP kita ialah Momo. Very, very well deserved. Okay, Momo. Ya, saya. Setiap kali you main EXP laner, the casters always shocked dengan gameplay yang you buat. Apa rahsia, Momo? Patutnya caster-caster tak payah terkejut lah sebab tu rutin area saya. Okay, I like this. Makin lama, makin pedas interview kita atas pentas ni. Korang suka tak? Okay, so, Ciku. Sabar. Okay, Ciku, untuk semua orang yang datang sokong Todak hari ini, apa yang you nak cakap dekat diorang? First sekali, terima kasih mana-mana tim yang datang. Tak kisahlah, tim Secret ke, tim Todak ke. Terima kasih sangat kerana datang. And lagi satu saya nak cakap, walaupun tim season ni kuat-kuat, saya janji dengan korang lah, still Todak boleh pergi ke MV5. Semua statement yang keluar hari ini ialah statement yang sangat pedas. Baru minggu pertama semua orang dah nak pergi ke M5. Tapi satu, actually dua je yang boleh wakil Malaysia. Alright, terima kasih kepada Todak. Congratulations.